Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini saya ingin berkongsi dengan sahabat-sahabat yang berada di luar sana berkenaan rebutlah peluang yang terakhir dalam bulan Ramadan. Alhamdulillah, kita pada hari ini kita sudah berada di fasa yang terakhir. Kita berlari, kalau berlari kita nak berada di garisan penamat. Bila kita berada pada fasa yang terakhir ni, untuk kita menghidupkan malam-malam ni. Malam-malam ni kita menghidupkan malam-malam ni dengan kita melaksanakan ibadah solat kan, dengan kita baca Quran, dengan kita berzikir, dengan kita beristighfar, dan apa juga yang kita merasakan kebaikan buat diri kita, kita buat. Sebab bila kita sebut tentang peluang yang terakhir ni, kita nak pecut kan, kita nak pecut sekuat-kuatnya kan. Sebab tu kalau kita tengok kita pada malam terakhir ni, para sahabat sekalian, kalau kita ada ahli keluarga kan, ada anak-anak, ada isteri dan sebagainya, kalau yang suami, kejutkan isteri dan anak-anak. Kalau yang isteri ni, kejutkan suami dan anak-anak. Untuk apa? Untuk kita membangunkan ahli keluarga, gerak bangun ahli keluarga kita ni untuk menghidupkan malam dengan kita baca Al-Quran secara beramai-ramai kan. Kita kemudian kita mengerjakan ibadah-ibadah solat-solat malam dan sebagainya dengan ahli keluarga kita. Dan untuk kita kata dan kita berdoa dengan sesungguhnya kan. Doa kita ni, sebab bulan Ramadan ni Allah Subhanahu Wa Taala angkat doa kita kan. Sebab tu kemudian pula kita mengamalkan sedekah ni. Kalau kita tengok kan, kalau kita tengok orang yang berada kan, kalau tengok orang yang berada, kita tak apalah dia tu banyak duit dan sebagainya, tak. Sebenarnya kita bersedekah dalam keadaan kita tak ada pun kita mampu untuk bersedekah walaupun sedikit dengan ikhlas kan. Kalau RM1 lah itu yang kita mampu, kalau RM2 lah, kalau RM5 lah, kalau RM50 dan sebagainya, dan nilai-nilai yang kita mampu kan. Kalau kita tengok di media masa pada hari ini, di Facebook kan dan sebagainya, TikTok, macam-macam lah media masa yang ada pada hari ini, kita tengok orang yang berkemampuan kan, bawa anak-anak yatim ni, bawa anak-anak yatim ni pergi beli baju raya, maksudnya nak menghiburkan. Sebab bila kita sebut anak yatim ni, kita yang dah tua ni pun mak ayah dah tak ada, kita rasa sedih atas kehilangan ibu ayah kita. Tapi bandingkan anak-anak kita ni dalam usia yang kecil, ibu ayah dah tak ada, ayah dah tak ada kan. Kadang-kadang ayah tak ada, mak ada, ayah tak ada. Maksudnya situasi keadaan macam ni, bila kita menghibur,kan, menggembirakan hati-hati anak-anak yatim ni, kita dapat pahala. Sebab tu kita tengok orang yang memberi sumbangan kan, bagi duit raya kan, sedekah duit raya. Cuba kita tengok anak-anak ni, dia tersenyum sebenarnya, membuat kita tersenyum bahagia. Kenapa? Kita dapat membahagiakan anak-anak ni walaupun dengan nilai yang sedikit kan, tapi tanda ingat kita. Sebab tu bila kita bersedekah ni, walaupun nilai yang sedikit, Allah Subhanahu Wa Taala gandakan pahala buat diri kita. Jadi rezeki yang kita ada pada hari ni sedikit kan, mungkin yang akan datang Allah bagi lagi rezeki, kita tambah kan. Jadi bila kita sebut sedekah ni, kita bagi dengan hati yang ikhlas. Sebab tu setiap ibadah dalam bulan Ramadan ni kan, menjadi, kita kata, sangat istimewa, sebab pahala dia berlipat kali ganda. Sebab tu Rasulullah SAW dan para sahabat kan, bila Rasulullah dengan para sahabat ni, bila nak tibanya akhir bulan Ramadan ni, baginda amat sedih. Kenapa baginda sedih dengan para sahabat? Sebab kan, dalam waktu kita kata bulan Ramadan ni lah Allah Subhanahu Wa Taala melipat kali gandakan pahala. Tapi sebaliknya pada kita rasa bila nak habis je Ramadan, kita rasa seronok kan. Baju raya ni tak tahu banyak mana orang punya beli kan, order kan, satgi JNT hantar, selang berapa hari hantar. Nak raya tu berapa pasang dah baju raya, punya banyaknya kan, tak berkenan hak ni order hak lain kan, contoh. Maksudnya kita nak tiba hari raya, kita dah fikir dah satu benda keseronokan kan. Rumah kita nak hias cantik, lansir kita nak baru, perabot nak baru kan. Semua nak baru-baru lah, sebab kita rasakan hari kemenangan kita. Nak sambut puasa ni, hari kemenangan kita setelah kita berpuasa selama sebulan. Jadi sebab tu kita tengok apa yang Nabi amalkan. Nabi amalkan kan, ada cara-cara Nabi dan para sahabat menghidupkan
menghidupkan suasana di akhir Ramadan dengan melaksanakan ibadah. Nak raya-raya juga, bukan kata tak ada raya tak, tapi kita kata seimbang di antara keduanya. Jadi sebagai perkongsian ini saya dapat saya sampaikan, insya-Allah kita akan bertemu di lain masa dan ketika. Sekian, wabillahi hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.